tengok. Sah. Okey ha. Jadi hamba tengok motor bu daripada awal pasang dan daripada buka sampai habis video hamba tengok. Ah. Elok sampai pitih apa semua. Jangan lupa subscribe. Channel Power Tool Lab. Like, follow and share. Ya, thank you Mak Den. 937. Ha, hari ni kita nak sambung motor Mak Den. Mak Den nak pasang head block, so kita akan dyno pagi ni juga. InsyaAllah kita harap keluar power. Kita harap keluar power. So bangga tak boleh lama sebab motor dah ada 2 biji pagi ni. Nampak duduk tunggu di luar. 2 biji dah ada pagi-pagi sampai. Kita nak dyno hari ni appointment banyak. BM, setiap lagi BM PMB exhaust dalam tu. ROB tu 35mm. PMB yang tu. Lepas tu tengok motor siapa-siapa. Tulung acah tak tebuk tu bang. So habis welding sensor tu. Nah, setiap lagi dia tu nak main pukul 10. Nak pasang dyno tu. Tengok 35mm lah ROB. Alright. Okay, so head block dah masuk dah. Eh, ni piston apa weh pakai? FJN lah. Tak nampak semi dome pun balik. Bopos baru nak keluar ni. Sekejap lagi tak dapat lah macam motor Yusri semalam. Blok cak apa? Blok Yamaha. Yamaha Dun. Piston. Kotak dia mana? Yang ni semua ni, yang ni kalau kata berderai. Berderai hang punya pasal je ni owner. Nak beli barang murah. Ha. Macam mana? Macam pistol sender lah baik dia tukar. Ajaklah dia bagi lau. Senang ni boleh laju ah macam ni. Macam standard lah dia kan. Dah jadi bukan dia lah barang aku cuma pasang kan tau. Hei lah Mak Den. Pakai tak laju eh. Blok Mak Den dah siap pasang. Sorry tak ada ambil video pakai torrent. Sebab duk kalut dyno tadi. Okay, so macam biasa kita kena biar dulu. Bagi dia gam kering. Sekejap lagi baru kita tuang ayak. Start lah semua. So Mak Den beli extra tu cover head tu. Memang saya tengah promo nak beli perhabis. Tapi itulah. InsyaAllah kita harap power keluar lah motor Mak Den ni. Aduh. Beli piston pun Mak Den. Hey. Motor Mak Den nak siap dah. Cover head mai balik. Aduh grek. Lala reka mah. Tuh nampak tu nak siap dah. Nampak mai dengan makan-makan rumah Mak Den nampak tu. Fuh. Terancur. Okay, so sekejap siap ni kita boleh reno motor Mak Den lah. Aduh. Astagfirullahalazim. Kita reno kena makan ni. Oh, shoot. Ha, makan sekok tu hang seorang. Astagfirullahalazim. Baik. Kuah black pepper tak buah? Oh, saya tak boleh makan black pepper, ini sikit perut. Oh, sikit perut. So, makan kuah ni lah. Makan kuah ni. Sedap ah. Eh, dah padu dah bang. Tu noh. Cukup padu dah. Oh, Mak Den. Ish. Lihat-lihat rumah, saya tak cukup. Dia kalau bini lah tengok je lah. Guys, sekok ada seorang ni guys. Alright. Siap. Start sekali ni hidup. Start sedai hidup. Okay, ngam alhamdulillah. So, kita ikut giliran untuk dyno Mak Den. Ha, lagi 2 week depan ni kan. Alright. Ikut turn. Okay, ngam. Okay guys, so kita dah habis dyno motor Mak Den. Result pun ok. Graf pun cantik. Tak boleh nak review horsepower sebab apa? Mak Den nak race dengan Yusri esok. Balik kerja. Hari Senin lepas nak race, lepas nak try tengok. So motor semua cun. Dan semestinya apa horsepower Mak Den rendah sikit daripada motor Yusri. Sebab kesilapan Mak Den, dia beli piston bukan setakat semi dome, dah jadi low cost semi dome. So Mak Den, sekejap lagi pergi try. Baik. Dah horsepower tak penting, maknanya janji janji sedap naik. Sebab ikut-ikut horsepower pun beza daripada dulu kan. Dan ada kenaikan horsepower daripada standard. Kita test. Kalau kata semua okey, siap boleh rap. Okey, ngam. Ya. Han dah pitih dah kan. Macam mana motor? Renyah lah. Okey. Memang renyah rasa lane berbeza. Daripada standard tu kan. Daripada standard lah tu. So berbaloi kan. Berbaloi. Alright. Ni awal RM10.44 guys. Smoky Jumbo RM10 guys. Free black pepper sauce.
YM biker, geng-geng YM biker. Noh, order tu dia. Aduh guys. Nampak tu. Nampak budak gereh tu. Tu 40. So ha, Batang Pinang tak siap lagi ni baru nak bagi rest. Lagi kita nak masak dia sikit lagi. So Batang Pinang ada lagi 3 ketui. Siapa nak boleh mai. 3 ketui lagi.